Dua kadet Malaysia, Umi Anur Syamina Suhani dan Muhammad Faid Izzuddin Matsahari akan melanjutkan pengajian di Akademi Ketenteraan berprestij di Amerika Syarikat tahun ini, sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan rakyat Malaysia yang menjalani latihan di akademi itu seramai 8 orang. Umi Anur Syamina akan mendaftar di Akademi Tentera Udara di Colorado Springs, Colorado. Manakala Muhammad Faid bakal mengikuti pengajian di Akademi Tentera di West Point, New York. Surat tawaran kemasukan disampaikan oleh Duta Amerika Syarikat ke Malaysia, Brian D. McFitters. We're here to congratulate the cadets. That's the main purpose of today, and I'm so proud of them to meet them in person. It is one example of the security ties that we have with Malaysia. We emphasize people-to-people aspect. So we send a few cadets every year. That's the pinnacle of the exchange program in terms of sending them for the four-year experience. Sejak tahun 1971, 39 rakyat Malaysia telah menamatkan pengajian di Akademi Ketenteraan Amerika Syarikat. Kadet Umi merupakan wanita Malaysia ketiga yang diterima masuk. I feel so excited and scared at the same time, but I will give my best to undergo the training program and also the academy. I'm really excited for sure, and apa yang boleh saya kata, this is my responsibility so, untuk saya galas nama baik Malaysia, nama baik United States juga. Saya ingin buat bonding yang lebih erat.